Okay, hai, assalamualaikum dan selamat petang. Pada hari ini, saya bersama saya Cikgu Jarum Naim dan bersama saya Cikgu Jarum Wawa. Okay, Akademi Jarum Terbang Menjahit Sampai Pandai Buat Duit. Okay. Sekarang ni saya bersama dengan Cikgu Wawa. Hari ini, petang ini, seperti yang kita dah janjikan pada pukul 12. Dan dekat pukul 1, Cikgu. Pukul 1 saya ada buat perkongsian berkenaan macam mana nak buat poket baju Melayu. Tak kisahlah poket baju Melayu ke, baju kurta ke. Yang penting dia pakai poket. Cara kita nak dapatkan bentuk lengkung yang cantik. Betul, Cikgu Wawa? Saya nak kongsikan cara-cara macam mana nak dapatkan bulatan. Okey. Nampak tak, Cikgu? Okey, nampak sikit. Bulatan jahitan, boleh tunjuk Cikgu? Jahitan macam mana kita nak dapatkan bentuk tu dengan teknik yang mudah sebenarnya. Saya tahu semua orang boleh jahit, tapi nak dapatkan tekniknya susah ya, Cikgu? Ya, betul. Okey, sebelum kita mulakan, lebih eloklah kalau anda sama ada anda boleh sediakan pensel ataupun kertas untuk saya nota, sebab tips ni dia ada banyak sikit. Ada tips ni penting sebab saya akan tunjuklah pertama apa yang kita perlu buat, kedua seterusnya apa dan sehinggalah yang seterusnya. Okey. Saya dah buat contoh sebenarnya. Yang ini contoh dengan ada benang sebab kita akan menggunakan benang. Okey, tapi ni saya tolak tepi dulu. Sekarang saya buat contoh dekat kain sampel. Okey, pertama sekali sediakan kain untuk anda buat poket. Okey. Sediakan blok. Blok. Okey. Ini daripada blok daripada jauh terbang. Saya menggunakan pola daripada jauh terbang punya. Senang. Dia tak ada benda ni, teknik yang saya buat ni. Kalau anda punya blok lembek, boleh pakai. Tak semestinya kita gunakan blok yang keras. Kita keras kan? Betul, kadang-kadang yang keras tu sebab kita tak sempat nak beli kan. Okey, ni untuk kelebihan lah. Kalau ada yang lembut macam ni, tak apa. Okey. Betul, okey sekarang tekap. Cikgu boleh zoom kan. Okey, nampak cikgu? Nampak. Okey, tanda pakai kapur. Saya cadangkan anda guna kapur, jangan pakai pensel eh. Okay. Supaya lebih ni. Kalau pensel ada efek dia tak, cikgu? Ada, saya takut jenis kain tu nanti bila gosok dia nampak kat luar. Saya pun pernah mengalami dia nampak kotor dekat luar. Betul. So, sebab masa tu macam degil-degil lah, tiba-tiba awal-awal malam nak ambil kapur, ambil tunggu pensel, letak je tanda guna pensel, saya gosok pun perasan. Betul. Biasanya kita tak perasan, tak pernah rasa. Nanti kalau dah ada pengalaman, tahulah. Ya, betul. Pertama, tekap dulu. Blok pada sini bahagian dalam ya. Bahagian dalam poket. Bagi tu yang pertama. Bahagian dalam kain. Okey, kepada anda semua boleh komen nombor 1 tekap dulu. Okay. Bahagian dalam. Bahagian dalam. Okey, seterusnya. Okay. Yang seterusnya, saya nak jahit sekejap. Saya akan jahit kat sini. Dua kain. Sebab saya sajalah nak kasih anda semua lebih jelas. Kadang-kadang yang macam ni ada orang tak berapa nampak. Ada orang suka yang macam ni, ada orang suka macam ni. Jadi saya buat dua teruslah. Okey. Sekarang kita akan jahit mata kasar tapi tak berapa nak kasar. Ambil adalah 4 ke, jangan sampai habis. Jangan kasar sangatlah Cik Naim. Jangan kasar sangat. Okey, Cik Wawa nampak tak? Dekat bahagian sini kat tengah-tengah kamera. Kita macam zoom sikit. Sekarang dah jelas belum? Okey dah. Okey, sekarang nampak screwdriver saya? Kita akan jahit bahagian sini sahaja. Okey, nampak tak yang saya tanda ni? Kalau tak nampak, tak jelas, boleh komen. Boleh komen. Okey, tak jelas boleh komen, nanti saya akan jelaskan lagi. Ya, betul. Okey, sekarang saya akan jahit dekat sini ya.
Boleh contoh-contoh cikgu? Kat mereka sementara terjahitnya. Oh, okay. Macam inilah. Terangkan, ini kan garisan tadi. Aha. Keluarkan dalam satu hun. Lebih sikit. Okay, jangan jahit kat garisan. Ini adalah hasil daripada Cikgu Naimah yang dah siap. Okey, ini adalah apa tu, garisan tanda yang Cikgu Naim dah ajar. Ada tanda tadi kan, punya bola. Kemudian kita ganjakkan satu hun, kemudian baru jahit sementara macam ni. Okey, jahit bahagian melengkung. Okey, fungsinya Cikgu Naimah akan tunjuk nanti. Betul. Okey, macam ni pun sama di kiri dan kanan. Bahagian lengkung saja. Bahagian lengkung saja Cikgu Naim jahitkan macam ni. Okey. Okey. Kemudian okey. Yang pertama kita dah jahit dan tekap. Okey, siapa yang dah mention pertama, kita tekap dan kapur kan. Okey. Yang kedua, pandang cikgu pun bawah ke tu? Tak, pandang kepada ni. Okey. Kemudian kita jahit. Nampak cikgu? Jahit pada lengkungan sahaja. Nampak ya? Pada lengkungan sahaja, tetapi kita tekan kapur kat sini. Sekejap. Saya kapur tadi kat sini. Okey, contoh ini saya letak blok. Ibaratnya dia punya jarak. Dia punya benang tu kat mana kita nak jahit, jangan di pada, jangan pada yang kita tanda eh. Kita kena keluarkan sikit dalam satu hun. Jarakkan sendirilah macam mana. Satu hun. Ada orang suka tanda, saya dah biasa, so saya dapat agak satu hun tu dekat mana. Okey. Itu kedua. Kedua, jahit keliling lengkungan poket sahaja. Okey, ada yang komen? Belum ada lagi yang komen. Jadi anda semua boleh komen. Step kedua adalah jahit di bahagian lengkungan sahaja. Okey, jika anda semua faham dengan perkongsian Cikgu Naim, cuba komen sikit. Kemudian Cikgu Naim boleh teruskan langkah yang seterusnya. Langkah yang seterusnya. Baik. Okey, saya nak buat, kita akan sebelum kita menggosok. Mana sabun? Okey. Okey. Sabun di bilik mandi. Jangan. Sabun. Ini adalah sabun. Okey. Gunakan sabun ni cikgu. Nampak saya? Nampak. Saya dah zoom out. Nampak sabun? Nampak sabun. Nampak Cikgu Naim. Okey. Nampak tu Cikgu Naim cakap pasal sabun. Tips yang berguna pada dalam bidang jahitan. Sabun. Okey. Okay. Sabun ni guna sabun untuk apa Cikgu Naim? Okey, yang ketiga. Step yang ketiga. Letakkan apa kan? Sapu sabun, sapu cikgu. Letakkan sabun lah sister. Sabun lah semua ni. Okey? Okey. Sabun. Cik Wawa okey ke tu? Okey. Okey. Letak sabun kat sini. Okey. Gunakan sabun, letak sabun pada keliling poket. Nampak ni cara cikgu sabun. Nanti tengok dulu, nanti saya tunjuk kat Cik Wawa, tunjukkan dekat kita punya pelajar ya. Saya zoom dekat ni cikgu. Hai, seronok kan kalau ada pola? Tinggal tekap, siap basi, siap kelonggaran, terus gunting dan jahit. Kalau anda berminat nak dapatkan pola daripada kami, terus klik link dekat description dekat bawah ni. Nanti tim kami akan bantu anda dapatkan pola yang anda nak. Jom kita dapatkan sekarang.